Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Bidayatul Hidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Dan seperti biasa kita memulakan pengajian ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa. Dan dengannya Allah mengkabulkan segala hajat. Dan menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala wabak, musibah, daripada segala azab di dunia dan akhirat. Dan Alhamdulillah kita telah masuk kepada bulan yang bahagia ini, bulan Rabiul Awal. Kita berdoa mudah-mudahan Allah menghidupkan hati-hati kita dengan cinta kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam zahir dan batin. Mudah-mudahan kita diberikan taufik oleh Allah untuk mengikuti jejak langkah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam tiap-tiap perkara. Dan dengannya kita mendapatkan keridaan daripada Allah. Amin ya rabbal alamin. Pengajian kita yang lepas masih membicarakan tentang adab-adab di dalam tandas dan juga adab-adab di dalam istinja. Akhir sekali kita sedang membicarakan doa istinja. Jadi kita melakukan sedikit ini ulang kaji bagi doa ini, dan kita menanamkan keazaman untuk kita mengamalkannya. Cara untuk kita mendapatkan manfaat daripada ilmu yang kita belajar adalah dengan kita mempraktikkannya. Tiap-tiap hari kita masuk ke dalam tandas, dan tiap-tiap hari kita dapat mengamalkan sunnah ini. Jadi sebelum kita masuk tandas, kita baca Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'ith. Tiap-tiap kali nak masuk tandas, kita mendatangkan doa ini. Masya Allah. Selepas itu kita masuk tandas dengan kaki kiri. Selepas itu kita memastikan kita memakai sesuatu atas kepala, dan juga memakai alas kaki. Jadi dah berapa dah? Baca doa 1, masuk kaki kiri 2, memakai alas kepala 3, memakai alas kaki 4. Begitu juga bila kita nak buka yang ni kita punya baju, Nabi mengajarkan kepada kita doa supaya jin dan syaitan tidak lihat kepada aurat kita. Bismillahilladzi la ilaha illahu. Kalau kita boleh hafal ini pun bagus. Tiap-tiap hari baca doa ini. Bismillahilladzi la ilaha illahu. Bismillahilladzi la ilaha illahu. Yang ini maksudnya bila kita buka aurat kita, buka baju kita, maka doa ini akan menjadi benteng. Jin dan syaitan tidak dapat melihat. Sebab kita harus faham, kita kalau berada sendirian, sebenarnya kita bukan sendirian, ada makhluk yang lain. Manusia tidak boleh sendirian. Betul ke tidak? Mana kita pergi sekalipun, sekurang-kurangnya ada 3 makhluk yang bersama kita. 3. Yang pertama, kita ada raqib, malaikat di sebelah kanan kita. Yang ni mana kita pergi, dia akan ikut kita. Tidak boleh lagi. Hatta kita pergi tandas, Yang kedua adalah atid. Atid ini sebelah kiri. Sama juga, mana kita pergi dia akan ikut kita. Tidak boleh lagi. Hatta kita pergi angkasa lepas, dia akan ini bersama kita. Dia adalah malaikat yang menulis amalan yang tidak baik. Selepas itu kita ada orang yang ketiga. Siapakah orang ketiga? Nabi SAW menifatkannya sebagai qarin. Al-Quran juga membicarakan tentang ini, qarin. Qarin ini adalah syaitan, yang mana tiap-tiap anak Adam apabila dilahirkan, ada syaitan yang ditugaskan untuk menyesatkannya. Ini pun kita tidak boleh lagi. Dia akan bersama kita di mana saja kita berada. Kita masuk tandas lagi, tempat dia punya istana dia, tandas syaitan. Dan selepas itu di dalam tandas, seperti mana kita maklum, ada banyak yang ni syaitan dan jin. Ini adalah tempat yang ni syaitan. Itu sebab Nabi SAW mengajarkan kepada kita cara membenteng diri kita dengan kita membaca Allahumma inni a'udzubika minal khubthi wal khaba'is. Kita lihat kebanyakan orang kena sihir dalam tandas. Betul ke tidak? Yang ni apabila seseorang itu dia tidak jaga adab, misalnya dia tidak ada baca doa, tidak ada memakai alas kepala, tidak memakai alas kaki, tidak ada zikrullah. Oh, ini bagi jin senang, tidak ada masalah.
Tukang sihir yang ni bayar dia untuk yang ni memasuk yang ni badan yang ni manusia ini. Dia mengatakan dia lihat yang ni manusia ini okey boleh. Sebab dia lihat manusia ini solat tak ada, zikrullah tak ada, Quran tak ada, pergi masjid tak ada, semua tak ada. Dia mengatakan ini mudah ini. Kita nak menyesatkan orang ini ataupun kita nak melakukan apa yang kita melakukan. Jadi dengan kita mengamalkan zikir-zikir seperti ini, dia adalah benteng bagi kita. Sebab kita ada musuh yang kita nampak dan musuh yang kita tidak nampak. Musuh yang tidak nampak lebih dahsyat daripada musuh yang kita nampak. Sebab kalau kita tak tahu ini musuh kita kat mana, bahaya. Kalau dalam peperangan, tentera tak tahu mana yang ini musuh, ini lebih bahaya daripada kita pergi peperangan, kita lihat ini musuh kat depan. Okey. Jadi dengan kita mengamalkan doa ini, insya-Allah Allah akan menjaga kita. Jadi insya-Allah kita semua meletakkan keazaman. Tiap-tiap kali kita masuk tandas, kita mengamalkan sunnah-sunnah ini. Selepas itu Nabi SAW mengajarkan kepada kita, bila kita melakukan istinja, kita baca doa ini. Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahish. Ya Allah, sucikanlah hatiku daripada sifat nifaq dan jagalah kemaluanku daripada zina. Ini adalah doa yang kita baca apabila kita melakukan istinja. Jadi bila kita baca doa ini, jangan kita baca dengan kuat, sebab kita sedang melakukan istinja dan kita sedang berada dalam tandas. Jangan pula kita baca Allahumma tahhir qalbi, jadi kuat. Ini haram, ini tidak dibolehkan. Jadi perlu kita faham ya, ada doa kita tak boleh baca. Kita tak boleh baca dengan jahar. Jadi macam mana kita nak baca? Kita baca dalam hati. Kita baca dalam hati, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa hassin farji minal fawahish. Apabila kita keluar daripada tandas, kita baca doa Alhamdulillahilladzi. Tapi sebelum itu kita baca ghufranaka, ghufranaka. Alhamdulillahilladzi adhaba 'anni al-adha wa 'afani. Ini juga kita telah membicarakan sebelum ini, doa ini. Selepas itu Al-Imam Ghazali mengatakan, dan hendaklah engkau menggosokkan tanganmu dengan tanah atau dinding setelah selesai daripada istinja. Kemudian lalu engkau membasuh akan tanganmu itu. Jadi Al-Imam Ghazali mengajarkan, apabila kita melakukan istinja, biasanya tangan kita ini ada baunya, bau najis. Maka beliau mengatakan, gosoklah tangan dengan tanah supaya dapat menghilangkan bau. Tapi zaman sekarang kebanyakan daripada kita, Masya Allah, dengan sabun-sabun yang bermacam-macam yang wujud. Jadi kita disunatkan apabila kita melakukan istinja, kita membasuh tangan kita dengan kita menggunakan sabun, supaya dia menghilangkan bau daripada istinja. Dan ini adalah sunnah. Tetapi kalau kita lihat apa yang disebutkan oleh Imam Ghazali di sini, beliau membicarakan tentang tanah. Sampai hari ini kalau kita bandingkan sabun dengan tanah, sebenarnya menghilangkan bau najis ini tanah lebih bagus. Ada jenis najis kita sabun berapa banyak sekalipun, susah nak hilang, susah. Dia memakan masa. Tetapi tanah ini subhanallah, ni luar biasanya. Kalau sekiranya kita ada satu bau yang susah nak hilang, yang paling baik sekali menggunakan tanah. Ini adalah kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menciptakan tanah ini, apa saja benda yang susah hilang baunya boleh dihilangkan dengan kita menggunakan tanah. Di Yaman sebagai misal, saya memberikan misal ya. Apabila mereka makan ini daging kambing ya. Daging kambing biasanya dia ada dia punya bau dia kan. Dia punya lemak dan sebagainya. Dan biasanya kita menggunakan sabun, lemak dia tak hilang. Sebab ada jenis kambing ini, wallahu alam, saya tak tahu apa jenis kambing, kambing fresh ke apa ke, dia punya lemak luar biasa. Kita basuh dengan sabun tak. Jadi mereka biasanya apa mereka melakukan, mereka sebelum menggunakan sabun, mereka menggunakan tanah. Sebab mereka tahu tanah ini boleh hilangkan kesemuanya. Sabun ini syarat saja, yang ini untuk kasih bau sedap, itu saja. Tetapi yang dapat menghilangkan adalah tanah. Maka ini adalah sunnah, menghilangkan bau. Ini yang biasa kita melakukan. Biasa kita masuk tandas, dan tandas-tandas kat public toilet pun ada sabun. Jadi kita di Singapura ini Masya Allah, segala-galanya dimudahkan. Tapi kalau kita pergi negeri miskin ini, mungkin kita tidak lihat.
Kita pergi negara seperti negara Yaman, seperti negara di Afrika misalnya, kita pergi tandas awam mereka, kebiasaannya tidak ada sabun. Tidak ada sabun. Kita nak kena bawa sabun sendiri. Tapi di Singapura, Masya Allah, mana-mana toilet kita pergi, public toilet ini semua ada. Semua ada sabun. Masjid-masjid pun ada. Ini adalah nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan ini kita telah habis adab-adab masuk ke dalam tandas. Seterusnya Imam Ghazali membicarakan adab-adab wudu. Ini adalah bahagian yang ketiga. Jadi bahagian yang pertama dia mengatakan adab-adab tidur. Bahagian yang kedua adab-adab masuk tandas. Sekarang yang ini beliau membicarakan tentang adab-adab mengambil wudu. Maka beliau mengatakan, apabila engkau selesai daripada istinja, maka janganlah engkau meninggalkan siwak. Ini beliau mengatakan setelah kita masuk tandas, kita istinja dan kita keluar daripada tandas. Sekarang bila kita keluar daripada tandas, kita tidak ada wudu, maka kita nak mengambil wudu. Perkara yang pertama sekali adalah kita mengeluarkan siwak. Di sini Al-Imam Ghazali mengingatkan kita kepentingan yakni siwak. Dan kita ada hadis Nabi SAW yang sahih. Nabi mengatakan, laula anna syuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki ma'a kulli wudu. Yani Nabi mengatakan, kalau sekiranya aku tidak takut membebankan umatku, maka aku akan memerintahkan mereka menggunakan siwak pada tiap-tiap wudu. Yani maksudnya menggunakan siwak adalah perkara yang sangat ditekankan. Jadi insya-Allah saya harap semua yang berada di sini, kita menanamkan keazaman. Kalau kita belum ada siwak, insya-Allah di Geylang ini ada kedai-kedai yang menjual siwak. Kalau dulu 20 tahun yang dulu susah nak cari siwak kat Singapura. Saya masih ingat pada akhir tahun 90-an, saya kalau nak beli siwak nak kena pergi Masjid Anggolia. Masjid Anggolia biasa ada satu pakcik, Masya Allah, tiap-tiap minggu dia akan duduk di sana dan dia akan bentang kainnya dan dia jual siwak sahaja. Jadi biasa kita nak beli siwak, kita nak kena pergi Masjid Anggolia. Tapi zaman sekarang Alhamdulillah di Geylang, di Jucak Komplek ada beberapa kedai yang sudah menjual siwak. Jadi siwak ini dia tidak mahal. Walaupun satu keping, wallahualam, saya rasa sekarang mungkin 50 sen ataupun $1. Ini bukan dikirakan mahal ya ni, sebab ini kelebihannya menggunakan siwak melebihi 50 sen, melebihi ini $1. InsyaAllah ini kita beli ini siwak, kalau beli lebih sedikit. Sebab kebiasaannya siwak ini kadang-kadang kita terlupa. Syaitan ini dia cuba nak kita lupa siwak. Siwak daripada benda yang paling mudah kita lupa. Kalau tak percaya apa kita cakap, orang yang menggunakan siwak tahu apa maksud saya. Kalau kita biasa menggunakan siwak, kita akan tahu. Paling senang ini nak lupa. Kalau kita tak letak siwak dalam kocek kita akan lupa. Kadang-kadang kita keluar rumah dah sampai masjid, siwak tertinggal ini kat rumah. Jadi kadang-kadang ini begitu. Kelebihan yang menggunakan siwak ini sangat besar sekali. Di sini Al-Imam Ghazali menekankan kepentingan menggunakan siwak. Menggunakan siwak dalam wudu 70 kali ganda lebih baik daripada wudu tanpa siwak. Cuba kita bayangkan. Jadi kita tidak mau mendapat kerugian yang ini di sini. Kita nak menjadi orang yang beruntung. 70 kali ganda Nabi SAW mengatakan. Salat ini dengan menggunakan siwak 70 kali ganda lebih baik daripada salat ini tanpa siwak. Itu sebab ini ulama kita kalau mereka menggunakan siwak, mereka akan beli beberapa siwak, letak di rumah, letak di tempat kerja, substitute. Kalau terlupa, at least ada, supaya kita sentiasa dalam keadaan menggunakan siwak. Dan syaitan ni sumpahan syaitan. Siwak ini dia sumpahan bagi syaitan. Kita kalau ada siwak, ini adalah sumpahan bagi syaitan. Syaitan yang ni dia susah yang ni nak melakukan was-wasnya. Jadi itu sebab yang ni siwak ini disunatkan kita menggunakannya bila kita dalam wudu, bila kita di dalam yang ni salat. Semua para nabi dan rasul menggunakan siwak. Jadi dia adalah satu sumpahan yang dibagi syaitan. Begitu juga kalau orang ini yang biasa kena gangguan dan sebagainya, kita suruh dia menggunakan siwak. Lihat bagaimana. Jadi insya-Allah kita semua menanamkan keazaman. Bagi mereka yang belum ada siwak, insya-Allah mulai pada hari ini
semua kita insya-Allah menggunakan siwak. Maka Al-Imam Ghazali mengatakan, ia adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, matharatun lil fami mardatun lirabb wa maskhatatun lisyaitan. Ini hadis riwayat oleh Al-Imam An-Nasa'i, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan siwak adalah sesuatu yang membersihkan mulut dan dia membawa keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yani apabila kita menggunakan siwak, Allah redha ke atas kita. Wa maskhatatun lisyaitan, syaitan benci kita. Syaitan ini dibenci, ini bagi siwak. Siwak ini mendatangkan keredaan Allah, kebencian daripada syaitan. Dan dia membersihkan mulut. Hari ini orang yang buat toothpaste, mereka telah melihat ini kepada siwak dan mereka mendapati memang betul. Siwak ini ada yang ini benda membersihkan gigi yang tidak dijumpai dalam pokok-pokok yang lain. Dan Nabi SAW menggunakan siwak jenis daripada kayu arak. Ini kayu ini bila kita bau kita tahu dia ada jenis ini kayu. Jadi kayunya tak terlalu keras, tak terlalu lembut. Ini adalah yang paling afdal sekali. Jadi biasa orang kalau pergi umrah dan haji, beli yang ni, mereka akan beli yang ni siwak daripada kayu ini arak. Dan dia juga dijual di Singapura, di mana-mana kita boleh dapat ini kayu ini. Jadi bila kita menggunakannya, kita mendapatkan keridaan Allah dan dia membersihkan mulut kita. Yang mana tadi saya mengatakan saintis yang menciptakan ubat gigi juga menggunakan daripada siwak. Apa mereka buat sekarang? Mereka memotong kayu siwak, mereka ambil jusnya. Lepas itu mereka campur dengan fluoride. Ini yang mereka buat sekarang. Sama ada kita tahu ataupun kita tidak mengetahuinya. Tetapi mereka telah mengetahui tentang kelebihan ini daripada kayu ini. Jadi dia adalah kebaikan di dunia dan juga kebaikan di akhirat. Dan riwayat Al-Imam Ahmad daripada Aisyah radhiyallahu anha, salatun bisiwakin afdalu min 70 salatan bila siwak. Ini seperti mana saya mengatakan tadi, salat dengan siwak 70 kali ganda lebih baik daripada salat tanpa siwak. Cuba kita bayangkan. Ini hadis Nabi SAW. Jadi kalau kita melakukan salat tanpa siwak, kawan kita melakukan salat dengan siwak, salatnya 70 kali ganda lebih baik daripada kita. Ini ibarat yang kita nak kerja. Misalnya company A mengatakan awak punya gaji 1,000, awak kerja gaji 1,000. Tapi company B mengatakan awak kalau kerja dengan saya 70,000. Masya Allah. Agak-agak mana satu company kita nak pilih? Company A mengatakan 1 bulan 1,000, kerja sama, cuma nak kena penat sedikit je, sikit, nak kena usaha sedikit saja ekstra. Company B mengatakan 70,000, pasti kita akan pilih 70,000. Tetapi Nabi SAW mengatakan menggunakan siwak 70 kali ganda lebih baik. Tapi yang ini kita tetap tidak lihat, ini kita kurang ini semangat dan sebagainya, sebab kita tak nampak. Betul ke tidak? Kita tidak nampak kelebihannya. Kita tidak nampak syurga. Kita tidak nampak pahala. Tetapi manusia kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan syurga, memperlihatkan pahala, masya-Allah, kita akan berlumba antara satu dengan lain untuk melakukan kebaikan. Tetapi disebabkan benda-benda seperti ini semua benda ghaib, kita tidak lihat, tapi dia memerlukan kepada iman, memerlukan kepada keyakinan. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kemudahan dan taufik. InsyaAllah apa yang kita belajar hari ini, kita meletakkan keazaman untuk kita beramal dengannya. Seperti mana penulis kitab Zubat ini mengatakan, fa'mal, beramallah kamu walau bil ushri, walaupun dengan 1/10 daripada apa yang kamu mengetahui. Takhruj minaz bin nuri minaz zulumati, kamu akan mendapatkan cahaya hidayah daripada Allah, yang mana dengannya kamu mengeluarkan diri kamu daripada kegelapan, kejahilan dan syirik kepada Allah. Mudah-mudahan yang ini kita diberikan kebaikan ini, amin ya rabbal alamin. Ila hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.
آمين يا الله برحمنا برحمنا. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك